bersama kami lagi dalam rancangan Bawang Pedih. Yes. Cik. Dan bersama dengan saya Bawang Besar. Bawang Putih. Bawang Merah. So, hari ni kita nak cakap pasal apa ni? Nak bawang siapa ni? Ada orang dara? Ada. Korang mesti tahu lah kan rancangan like Malay movies, like a lot of flops, right? Kita cakap pasal apa ni? Oh, filem Melayu. Oh, wow. Tapi sebenarnya, saya ada yang satu movie ni yang terpanggung. Apa dia? Hantu Kak Limah. Hantu Kak Limah. Oh my god. Really? Kalian Hantu Kak Limah? Ya, apa benda yang biasa satu? Tapi sebenarnya, ya dalam banyak-banyak best. Bila saya sebagai penonton, saya nak ada satu set yang tengok daripada segi kemahan. Tapi yang mostly yang saya tak suka adalah scene di mana kita panggil dia Poya kan. Dia dalam watak tu sebenarnya dia adalah satu ahli politician. So bila dia nak tolong someone atau program pun, dia akan ada satu motif yang tak baik. So means that money is everything. So dia tak ikhlas lah. So itu satu lah yang macam tak best lah. Tapi ini satu, sebenarnya mood tu dia macam swing tau. Sebenarnya dia nak campaign tapi kita rasa macam benci dengan dia punya politician tu sebab dia menggunakan duit. Dan bertujuan untuk duit. And then lagi satu saya tak suka sebab yalah, dalam kebaikan dia pun satu lah. Bila saya tengok tu ada satu scene yang dia dengan Kak Limah. Pergi dekat rumah tu tapi scene tu dekat sungai. So saya terfikir satu macam apa tu yang Thailand lah. Okay, let me guess. Tembak. Yes, that's right. Tengok juga ke? Yes, okay. Oh, meaning to say cerita ni macam rip-off juga lah kan? Yelah, dia walaupun orang cakap kritik sama macam filem lain Thailand. Tapi yelah, dia macam recall lah, macam flashback. Oh, ni cerita ni sini macam relate lah. Tapi lagi satu, macam yelah, bila saya tengok kan dia punya scene. Tak kisahlah orang kampung apa kan. Bila nampak benda tu something, dia close minded tau. Kalau apa benda macam lembaga, mesti dia cakap, hantu, hantu. Tahyul lah ni. Tahyul dia cakap satu. Dia punya mentality close minded. So kalau apa-apa yang nampak pelik je tu, dia yang seram, dia hantu. Tapi memang tu masyarakat di sana. Tapi dia punya kesipan dia, ialah 37 juta. Yelah sebab tu lakar, masa balik siapa tak kenal. Kan, macam pada cerita kat dulu-dulu kan. Baru 30 juta. Korang tahu tak cerita yang kutip 40 juta dalam masa 17 hari? Yang ni aku tahu. Yang ni aku tahu cerita apa. Cerita apa? Cerita munafik kan? Yes, munafik number 2. Arahan siapa? Samsung Yusof. Okay, cerita ni cerita yang kedua. Jadi sequel daripada munafik number 1 yang released in 2016. Okay, cerita munafik tu ni pun dia dah fikir like 2 months after release cerita munafik 1 tu, dia dah fikir about munafik tu. Okay, yang best ni pasal cerita munafik ni, okay, dia macam message ke agama dia sangatlah berat. Like bila tengok je boleh insult, like seriously, like I was crying like some parts, especially karakter Aina, budak yang anak Sakina, anak Maya Karim ni. Nak tanya, ni menangis sebab insult ke menangis sebab rasa macam aku buat benda tu, aku pun termasukkan ni ke macam mana? Macam menangis like seriously sedih lah rasa menyayat hati. Insult satu kan lakonan like heavy character brought by Anita Chow, macam really impactful. Oh. Like B, bawang besar. Saya rasa macam ni lah. Macam ni, kamu nak pergi ke tempat tu lah. Saya rasa macam terganggu sikit. Macam tapi, yelah sebab korang untuk Kak Imah keluar dulu kan. Kau siapa bawang putih, bawang merah? Bawang merah. Kak Imah keluar dulu kan. Lepas tu munafik challenge kan. So rasa macam tak fair lah. Why? Tak. Bawang putih, bawang merah. Bawang besar, bawang merah. Kalau banyak bawang. Tapi kalau rasa fair tak kutipan? Okay, in a way, cerita both of the story ni dua-duanya adalah sequel, isn't it? So memang semua orang dah dapat dia punya fan base dia, expectation dah ada. Tapi somehow, dia punya genre is actually different. Even though by nature, they are both involving karakter hantu. Tapi Mak Lima is more like funny, but this one is more like serious, but this one full of message. Jadi nak kata fair tak fair, it depends on perception ataupun penerimaan penonton. Kan? Dalam munafik 2 ni, tak rasa ke macam dia macam berat sangat tau. Dia bagi watak pada Syamsul Yusof tu, Ustaz Adam kan. Dia macam berat sangat, semua benda gila je lah sebenarnya. Macam dia seorang je nak hebat dalam cerita tu. Tak rasa macam tu. Dia macam character in the story, the title dia
character. Obviously dia kan ambil character yang lebih besar kan. In fact dia sendiri dia adalah try to recover from his own sad life from the previous munafik tu kan. Dia kan sedih lagi Nabi Daud dah mati, anak dia mati. So this time around dia macam terasa dia diuji, so because dia nak jadi lebih lagi, dia nak tolong lagi masyarakat. Sama Ustaz Kinah perlukan bantuan, that's why. Macam tu lah, macam ni lah korang kan. Korang bercakap pasal apa cerita hantu komedi, dan ni cerita hantu bermesej. Ni nak tanya korang ni hantu-hantu, korang tahu tak pasal cinta hantu jaga? Ha? Tahu? Korang tahu tak? Ini hantu jaga. Weh, tu hantu lah tu. Ini jadi tu betul. Oh, okay. Tapi kita ingat growing up memang lagu tu je kan? Macam tu lah anak-anak muda. Korang tahu pasal cerita hantu, cerita apa? Cerita komedi Mama Khalid tu. Ni nak bagi tahu ni. Arahan Namrud, kau kenal tak Namrud tu? Apa Namrud tu? No, it doesn't ring a bell. Who is Namrud? Wei, come on lah. Orang Malaysia ni. Namrud tu bukan nama yang kecil. Bukan nama calang-calang. Dia memang hebat gila. Kau kenal tak Prawn Pelarik? Oh. Okay, kenal. Ha. Prawn tu penampil kita tu. Namrud director. Okay. Tapi memang tak mengejutkan lah orang kata kan. Sebab Wan Tu Jaga ni, berapa hari je tayangan dia. Memang orang tak tahu sangat. Hari tu kan, masa aku pergi tengok, korang tahu tak? Tiga row kat belakang. Itu pun macam gigi rongak tau, tak ada orang. Sebab apa? Sebab orang tak tahu cerita ni sebenarnya dia sangat serius tau. Ini kalau nak kata compare dengan filem Mak Limah tadi, dengan Munafik, yang ni lagi real. Sebab yang ni cerita dia cerita pasal corruption. Korang tahulah kan corruption. Yes. Bila bercakap pasal polis, pasal parti, pendapatan hasil tak berizin. Itu cerita dia. Tapi kan, memang bagi tahu korang lah. Dari segi sinematografi terbaik. Dan sebenarnya mengejutkan tau, filem ni boleh lepas lapisan. Considering cerita dia macam cerita Sarah Suwak among police and all, right? Yes. Sepatutnya tak dapat dah lepas ni. Memang sebab nama-nama yang kiranya pihak yang dia masukkan dalam tu polis, Datuk tu adalah dalang utama tau untuk apa orang kata bawa masuk pendatang asing tanpa izin. So memang sangat heavy. Tapi cerita tu sayanglah sebab cerita dia sangat real. Yang first yang keluar dekat Malaysia lah, yang aku rasa lah, yang aku tahu kan. Bawang-bawang semua. Dia sayang lah korang tak pergi tengok. Sebab mungkin dia kurang sambutan in terms of publicity. Tapi korang tahu tak, dekat Malaysia memang kurang. Tapi diorang dah keluar negara tu. Diorang sangat berjaya. Diorang dah dapat anugerah apa. Tapi festival filem memang diorang baik. So meaning to say, perhaps we can say that Malaysia dia kurang suka genre cerita yang macam tak. Yang heavy. Yes, yeah. Tapi kalau nak kata tak suka yang heavy, Munafik heavy. Tapi pasal heavy, it's related to us. Dia macam kita kan benda Islamic country, and our culture very close to, you know, like those things, superstitious semua kita ada. Maybe that's why orang prefer cerita macam tu pun. Tapi kan, yang Wan Tu Jaga ni, dia duduk sama Filipina, ada warga Indonesia yang apa orang kata, yang tersiksa lah bila dia orang datang dekat negara kita. Ditindas habis-habisan, lepas tu dengan pasukan besar macam kepala polis. Itu dalam utama tu. Dengan Samseng lagi kerja dia orang, dengan Datuk ni lagi kan. Datuk ni sebenarnya nama orang sendiri. So dia sangat, dia memang orang kata makan dalam lah. Korang takkan tak pernah tengok polis ambil rasa tak pernah, tak pernah melalui cerita tu kan. Dia sangat serius, tapi yang tak puas hati ending dia tau. Ending dia tak apa-apa, tiba-tiba dah semua dah settle dah. Anak yang Indon tu mati, tak apa benda, tiba-tiba ending macam tu. Yang watak utama dia ni, yang boleh nampak Zahira dengan seorang yang apa tu, pegang watak pendatang asing dari Indonesia. Yang tu sangat bagus lah. Macam Zahira ni sebenarnya dia jadi polis yang amanah. Tapi partner dia tu korang. Jadi macam bila dia nak buat benda yang betul, tak boleh. Sebab partner dia macam tu kan. One against many, isn't it? Yes, tapi itulah. Sebenarnya korang rasa kan, movie mana yang paling best? Ask me, obviously I'm gonna say Munafik 2. Okay, kalau dia tak best, takkan dia dapat 40 juta dalam 17 hari kan. Tapi, for
for the future, maybe cerita ni kena kurangkan sikit anime yang tak logik. Contohnya macam Sakinah dah orang tua, like seriously malah dah orang tua sekarang kan. Tapi when it comes to element kat agama ni tu bagus lah, because I think it's a wake up call to every Malaysian even. And then even non-Malaysian pun suka cerita ni, so what do you think? I think 5 stars. Bagus juga, tapi hantu kat lima pun bukan jalan 37 juta tu. Bawang ni. Ambul korang. Tapi satu lah, lepas saya tengok tu saya nak kalau boleh director Muhammad Khalid tu selitkan elemen yang kebijaksanaan. I mean, itulah kita suka yang tahayu-tahayu semua tu yang makin apa, masyarakat Melayu pening. Jadi macam bom masa. Jadi kalau kadang-kadang tengok pun dia macam pengaruh. So better untuk future produkan video yang berini lah. It's telling you grow up. Ya. Baik sangat lah bawang-bawang tu ni. Eh, want to jaga. Rugi tau tak kalau korang tak tengok. Eh, bawang besar 3 barisan je, okay? Memanglah sebab korang mentaliti macam korang ni lah. Ini tahyul. Ini apa? Ini nak komedi. Apa lah? Tapi serius, kalau korang pergi tengok, memang korang rasa... Eh, tapi kan makcik bawang besar ni nak bagi rating dia 8/10, you all. Ha, dia punya sinematografi. Oh, boleh belai tapi cakap kan. 5/5. Ha, kau rasa filem Melayu ada tak capai macam tu? Tapi seriuslah makcik bawang besar nak bagi tahu ni. Munafik dengan hantu kat lima tak dicari kau orang jaga. Police entry, kau hantu jaga. Okay, lah, dah. Kau rasa macam mana pula? Siapa sokong bawang besar?